mula Brim start, dah saya try dah terima dah. Sampai sekarang saya terima jugalah. Sekarang jumlah dia bagi 1,200. Itu banyak tolong kepada saya lah. Malah perluan ke rumah atau macam sayur ke beras ke. Belakang saya simpan sikit untuk keperluan saya sikit lah. Saya banyak terima kasih kepada dia lah. Saya terima kasih kepada dia, 1,000 terima kasih kepada dia.